Ya, pernah tak kita bibir tu macam hantu? Dia kering sangat, berdarah, merekah, teruk, macam hantu tengok pun lari. Yes, itu adalah bibir saya, terutama ketika mengandung ini. Jadi, marilah saya reviewkan produk yang sangat-sangat membantu saya dan anda. Jom kita tengok. Assalamualaikum and welcome back to my channel. So hari ni saya nak review satu produk yang saya rasa sangat-sangat terkejut, sangat bagus dan saya sangat trigger untuk share benda ni. Sebab ni first time saya guna lip sleeping mask. Selalunya saya guna lip balm saja. Saya suka lip balm sebab bibir saya jenis yang kering and dia menggelupas. Kadang-kadang berdarah pun ada. Jadi bila guna scrub ni dia akan jadi sakit juga kadang-kadang. Jadi saya selalu guna lip balm, tapi dia tak berapa wow lah gitu. Tapi yang ni, produk ni memang sangat-sangat wow untuk saya guna lah. And then produk ni juga rasanya beli dekat drugstore, bukan produk main timbang kilo ke apa. Jadi dia memang sangat selamat lah. Jadi produk apa yang saya nak cakap ni, yang ni adalah produk Intuit. Nampak tak? Lip sleeping mask. Dia ada juga lip scrub, tapi saya tak ada beli dulu. Tak ada beli. Yang ni pun adik punya. Jadi untuk lip scrub tu saya tak cuba lagi. Lip scrub tu ada tiga perasa juga. Yang ni adalah lip sleeping mask Intuit. Dia kecil je. Dia ada 3 jenis perisa lah. Perisa ke perasa ke. Yang pertama dia ada mint, dia ada berry dan dia ada orange. Berry ni dia cepat sangat habis, tak tahu kenapa. So kita ambil yang mint ni. Setiap ini ada contoh dia, gambar dia. Dan yang ni setiap daripada perisa tu dia contain dia punya ingredients tu, dia punya bahan-bahan tu lain lah. Kalau yang mint ni bahan dia lain, and then kalau yang berry tu pun bahan dia lain. Kalau yang mint tu bau dia macam chewing gum sikit. Kalau yang berry tu bau dia macam gula-gula subus, strawberry punya. And then untuk yang orange ni, cium dulu bau dia. Dia macam subus orange. Rasa nak makan je. Memang sedap bau dia. And then saya cuma ada orange, so saya nak review yang orange ni lah. Untuk package ni dalam 10 ke 15 gram lah rasanya. So dia tak ada terus kat sini, tapi kalau kita search online dia ada bagi tahu lah berapa gram yang ni. And then yang ni adalah saya ambil yang orange punya. Orange ni contain orange peel extract. Lepas tu dia ada pomegranate seed oil. Dan fungsi dia adalah untuk nourish hydrating cream sleeping mask. Maksudnya kita bila dah letak benda ni, kita boleh bawa tidur. Kita tak perlu lap, and then kita tak perlu nak buat macam nak cuci ke nak apa ke. Macam lepas scrub kan, kita perlu lap. Yang ni bukan jenis scrub, ini adalah sleeping mask. Jadi dia memang sangat-sangat membantu kulit yang betul-betul kering. Macam kulit saya memang sangat-sangat kering. Time pregnant ni dia memang kering sangat-sangat, sampai menggelupas. Memang macam orang Korea dia kata sejuk pula. Opa macam tu. Tapi yang ni memang sangat-sangat berkesan and sangat-sangat terkejut. Saya baru guna sekali, esok dia bibir saya terus tak ada lagi kering tu. Jadi siapa yang ada bibir kering, bibir cepat berdarah ke apa ke, ini memang recommended. Saya memang sangat-sangat sokong kalau anda beli yang ni. Oh, harga dia. Macam harga dia. Harga dia biasa adalah RM19.90 untuk yang ni. Kalau dia sale RM17.90. And then and then yang paling untung adalah bila kita beli dia sale 50%, dia jadi RM9.90. Jadi kalau nak beli, tunggu dia RM9.90. Dekat Watson ada jual, dekat Guardian pun ada jual. Dia Intuit, jenama Intuit. Jadi kita nak review dulu produk dia macam mana, tengok dia. Okay, ni bahagian depan dia, sleeping mask Intuit. Nampak ke tak? Kalau berry dia warna merah, kalau mint dia warna hijau,
Kalau orange, dia warna orange lah. Dia punya penutup ni. Belakang dia macam ni. And then kalau nak buka dia, kita kena twist. Ni dalam dia. Dan dia sangat wangi and very in love. Nak guna senang je. Dia agak sticky lah, sebab dia sleeping mask, so dia agak sticky. And then kita guna macam biasa. Abaikan jerawat ni. Time pregnant ni jerawat memang banyak keluar. Dan kulit sangat-sangat kering. Tak tahulah kenapa. And then just guna satu je dah cukup. Nampak macam kecil kan, tapi kita guna satu calit je, dia dah boleh tahan. And then dia sangat-sangat bagus. And saya sangat-sangat suka. Sebab tak pernah lah saya buat guna lip balm yang dia boleh tahan moisturize kulit tu lama. So kalau kulit anda teruk macam saya, krim bibir teruk macam saya recommend sangat untuk beli yang ni. Tunggu time sale and anda boleh beli. Jadi kalau siapa suka review saya, boleh bagi like, subscribe, boleh share, dan jangan lupa komen yang mana satu yang korang dah beli, dan ataupun yang mana satu korang suka. Tapi saya nak sangat yang berry tu kalau dapat bahagia hidup ni. So jangan lupa like, subscribe dan komen. Share. Bye.